Minggu ini kita akan menyaksikan dua majlis perkahwinan yang berbeza konsep. She is a very understanding girl. She how to cool down me because I need a bit temper. And that's why I like her. Mula nampak saya rasa macam lain macam lah. Jadi tapi kami tak pernah bercakap pun. Saya rasa masa tu memang dah betul-betul sedia nak berkahwin lah. Saya berjumpa dengan keluarga dia. Bagi saya cukuplah agama dan akhlak dia yang boleh memenangi hati saya lah. Isteri untuk akhirat. Dalam mahligai, cinta.